Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharik la kalabbayk. alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbil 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 alamin. Wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma yasir wa la Rabbi tamim bil khair La hawla wa la quwata illa billahi alil azim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi pada malam ini 15 hari bulan Mei tahun 2025 Dalam rancangan Labaik Allah 2025 Bersama dengan saya Pak Su Samsul Rau Malam ini kita bersiaran lagi Siaran secara langsung pada waktu prima kita bersiaran untuk eksklusif bersempena dengan ibadah haji pada tahun ini dan pada malam ini kita akan membicarakan satu topik yang cukup menarik bersama-sama iaitu kita bercerita tentang pengampunan di tanah suci. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Kita menjadi tetamu Allah, kita bawa barangan yang dibekalkan, kita bawa makanan yang dibekalkan kita bawa hati yang telah pun Allah bekalkan dan kita jangan lupa bahawa kita juga membawa dosa yang banyak supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala ampunkan. Dan ibadah haji itu juga merupakan reset point untuk kita dapatkan pengampunan yang sempurna dan kita akan membawa pulang haji yang mabrur dan kita akan menjadi seorang yang baik sebaik-baiknya supaya Allah redha untuk kita mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, pada malam ini kita bersama dengan seorang yang cukup ayu dan namanya juga Ayu dan beliau adalah seorang ustazah dan beliau adalah pembimbing haji dan pengalaman hajinya cukup banyak orangnya cantik jelita para hadirin sekalian uh, isteri kepada al-fadil ustaz Abdul Rahman jadi tuan-tuan kita perkenalkan uh, ustazah Ayu Suhana. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumussalam. Masya-Allah, baik alhamdulillah. Ustazah sebenarnya dah berapa lama ber, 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 berkecimpung dalam bidang mutawifah ni? Uh, itu kalau bidang mutawifah secara uh, general generalnya Pak Suah, uh, sejak saya haji pertama alhamdulillah pada usia 18 tahun. Dah haji dah. Alhamdulillah, 18 tahun. So, dah hampir insya-Allah lusa Pak Suah saya akan terbang untuk bertugas haji hmm. uh, untuk kali ke-10 insya-Allah. Masya-Allah uh. tabarakallah tuan-tuan. Hmm. 18 tahun hmm. bukan mudah umur orang kata hmm. ketika kita tu masih orang kata berberginju, ber, ber, berdansa, tiba-tiba hmm. dah bergelar hajah. Macam hmm. mana boleh pergi sana dalam usia 18 tahun? Oh okey, sorry panjang. Maksud, boleh sebenarnya cerita? Ke? Boleh, ah, boleh boleh cerita. Okey. Saya rasa sama macam uh, ada sentiasa buat so, sebab saya mengajar masjid-masjid kursus haji. Dia uh -huh. bertanya tanya macam mana ustazah nak pergi haji, nak pergi haji ke usia muda saya kata satu kita kena usahalah. Dia bukan sekadar doa saja dia kena ada usaha. Tapi saya rasa nak kreditnya tu pada kredit pada arwah uh, ibulah. Saya rasa sebab doa dia lah subhanallah. Dia yang nak doa, dia yang sehari daripada saya kecil pak so uh -huh. dia yang berdoa supaya anak dia uh, dapat duduk hidup di Mekah dan alhamdulillah sebab sebab tapi, tapi mak saya buat hmm. nak cerita sikit mak saya belajar setakat SPM je. Ah. ah tapi dia nak anak-anak dia, dia berjaya dia. dan ah, untuk pengetahuan penonton yang sedang menonton rancangan Al Labbaik Allah pada malam ini, ustazah ini juga adalah graduan Universiti Ummul Qura di hmm. Kota Suci Mekah asbab doa mak tadi masya-Allah. Masya-Allah <laughs> tu yang kata terus duduk sana berapa tahun tinggal di menetap ah, di. 4 di, tahun je Pak Su. 4 tahun. 4 tahun. Hmm. Masya-Allah tuan-tuan dan puan-puan. Baik, macam mana pula daripada orang kata belajar di sana tiba-tiba hmm. boleh jadi Mutawifah ni? Ah, itu sebab kita masa belajar Pak Su, so. kita hmm. belajar contoh pada hari Ahad sampai Khamis tu. So. so Jumaat Sabtu kita cuti. Baik. Right. So kita daripada rumah, rumah nak pergi ke Kedah Pak Su. So. Apa tak apa tak apa. <laughs> daripada rumah kita nak pergi Masjidil Haram hmm. naik van dworia aje. Dua dworia yeah. sampai Masjidil Haram itu adalah banyak-banyak terima panggil ustazah boleh ke tolong bawa jemaah kami pergi tawaf pergi ceramah sikit ada ha, dari situlah saya bermula saya rasa saya mula menjaga first jemaah saya adalah jemaah haji Brunei okay. bulan Darussalam. itulah kita dan lepas tu balik Malaysia naik turun ya. Hmm. Naik turun pejabat agama interview dengan mufti nak dapat taulih tu kalau hmm. sekarang ni kita ceramah tak ada taulih Tak tu. Boleh. Kena tangkap. Ya, ya, selepas <laughs> so, tu alhamdulillah dapat taulih hmm. Uh, oleh tabung haji dan alhamdulillah sampai sekarang lah. Jadi uh, mutawifah. untuk haji. Dan untuk pengetahuan selepas rancangan La Al Baik Allah ni bersiaran secara langsung anda juga akan menonton jangan pergi mana-mana mm -hmm. sebab kita akan ada satu program lagi dipanggil uh, aktif haji. Interaktif haji. Betul. Dan ustazah juga adalah salah jadi seorang host daripada bersama. pengacara. Aha, host bersama. Oh, <laughs> jadi maknanya orang kata tu apa? back to back kata bahasa Inggeris. Back to back. Ha, back, to back. Ya. Baik, tapi sepanjang ustazah uh -huh. bawa, kita mungkin ada apa yang nak yang Pak Su nak minta ustazah uh -huh. kongsikan tentang perangai-perangai jemaah ni. Uh -huh. Ada tak yang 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 apabila ni kali pertama tengok Kaabah ada yang meraung tak? Ada yang macam tak hmm. rasa tak kisah ke? Ada. Ah itulah Pak Su, itu soalan yang sangat menarik Pak Su sebab hmm. tengok kalau hari ini Pak Su ada ramai yang macam sentimen kita takut nak pergi Mekah sebab apa takut sebab mungkin jelas kita semua pendosa Pak Su. Ya, kita takut nak pergi haji dan umrah sebab takut dimomokkan kalau dosa banyak tak nampak Kaabah. Hmm. Oh pakai takut yang tu. Ya, ya, ya. Jadi sebenarnya kita juga kadang-kadang mungkin kita terlupa sebenarnya. Hmm kita pergi ni hmm. atas uh, orang kata apa, jemputan Allah Subhanahu Betul. Takkan Allah kejam. Allah masya-Allah kita buat pengampunan Allah datang kita datang kepada Allah yang membawa dosa setinggi hmm. langit sekali pun hmm. Allah kata Allah akan ampunkan ya. Allah aku tak peduli. Itu ya. hadis kursi subhanallah. Ya. Jadi jangan takut kalau nak pergi haji dan umrah. Tapi yang buat haji umrah pada first time nampak Kaabah soalan Pak Su tadi. Hmm. Berbeza. Dia berbeza. Ada hmm. orang tengok Kaabah tu, ada setengah tak ada gerak langsung Paksu. Satu mm -hmm. terkesima, dah terkesima. Mm -hmm. Dan ada setengah nampak macam biasa-biasa. Mm -hmm. Tu beza tu sebab apa Paksu? Mm -hmm. Beza tu sebab saya rasa ada sebab ilmu kita. Ya, baik. Kita nak sambung lagi nanti pasal ilmu tu pula. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Terus kongsikan jika anda menonton di ruangan media sosial di TikTok dan juga di Facebook. Supaya Allah SWT anggap kirakan sebagai perkongsian kita ini salah satu ibadah soleh kita. Kita berehat seketika terus bersama dengan kami dalam Labaikallah 2025 menyahut panggilanmu. Alhamdulillah kita kembali dalam rancangan Labaqallah 2025 bersama dengan saya Pak Su Samsul Rau dan diharapkan apa yang dikongsikan oleh ustazah sebentar tadi dapat memberi manfaat kepada anda dan jangan lupa kepada mereka yang menonton di ruangan media sosial TV Ahli Jerah untuk terus kongsikan semoga Allah SWT akan kirakan apa yang kita buat ini perkongsian kita ini adalah salah satu amal soleh kita amin ya rabbal alamin baik sebelum kita berhenti tadi you, Okay, tadi ustazah ada sebut tentang apabila ada jemaah yang datang menjadi tetamu Allah mm -hmm. tak kira sebagai duha rahman untuk umrah ataupun haji ada dua satu ada rohnya satu tak tak ada tengok macam biasa-biasa aje mm -hmm. dan ustazah sebut tentang ilmu okey ilmu apa tu adakah ilmu tentang fardu ain ilmu tentang fardu kifayah ilmu hmm. tentang apa yang buatkan jemaah itu berbeza Ayah, Pak hmm. Jadi, sebab kita nak pergi haji dengan umrah ni paksu kita ni bukan macam pergi melancung hmm. bukan macam kita pergi Turki dan sebagainya kita pergi untuk ibadat ya. yang difardukan untuk semua orang Islam mampu sekali semua so, hidup. Hmm. Jadi nak pergi ni mesti ada persediaan. Dan yang paling penting ialah persediaan ilmu. Sebab apa? Sekiranya orang yang ada persediaan ilmu, bakso, kita kita yang bawa, bakso sendiri yang bawa, pernah bawa orang pergi ni, ya, kita boleh bezakan bakso, orang ni dia ada persediaan ilmu ataupun tidak. Sebab jauh berbeza orang yang ada persediaan ilmu. Sebab apa? apabila dia disapa dengan ujian, orang yang ada ilmu dia faham apa sebenarnya tujuan dia pergi buat umrah dan haji ni. Jadi bila dia nak berkata-kata, dia berhati-hati sebab dia tahu dia sekarang ni tetamu Allah. Bila dia nak komplain, dia teringat balik. Sebenarnya kita ni, sebab suruh yang datang tu Tetamu siapa sebenarnya? Kita nak komplain ya. banyak tu. Bukan tetamu Ustazah, bukan Betul. tetamu Pak Su. Ha -ha. Mereka adalah tetamu Allah. Tetamu Allah SWT. Hmm. Kalau mereka komplain, mereka komplain kepada Allah. Itu yang kita takutkan. Jadi, pengisian ilmu sebelum kita pergi. Dan tadi ada ruangan di uh -huh. TikTok TV Alijirah. Ada bertanya uh, tentang Ustazah sebut, Uh, apabila nak pergi haji, kena pergi kursus dulu. Uh, Molek-moleknya pergi. Kalau nak pergi tahun ni dua tahun lepas dah pergi. Betul. Dan uh. ada yang komen katanya dia baru tahu. Kenapa baru tahu sedangkan sememangnya bila kita dah mula menyimpan, kita dah boleh pergi belajar. Uh -huh. Kan bukan perlu bayar pun. Betul yang telah saya kata mungkin kita agak uh, apa ni agak samar berkenaan dengan nak pergi haji sebab mungkin sebab dia sekali seumur hidup kan. Jadi sebenarnya siapa yang berniat berhasrat pergi haji nombor satu saya kata carilah ilmu galilah ilmu hmm. dan yang terbaiknya ialah yang seperti mana tabung haji buat setiap tahun buat dia buat kursus asas haji hmm. sebanyak 13 minggu buat 13 minggu tu dan sebaiknya semoleknya secantiknya ikut kursus asas haji tu 3 tahun sebelum pergi haji sebab haji ni ataupun umrah ni dia bukan makanan harian kita buat Betul. ya contoh dan ada pula yang tak pergi kursus sebab apa buat so sebab dia kata ustazah insyaallah kami rasa kami confident nak pergi haji sebab kami tiap-tiap tahun nak pergi umrah dah ya. saya bagi tahu apa haji dengan umrah jauh beza macam langit dan bumi bakso dia bukan kembasian pun sebenarnya sebab apa dalam umrah ni tawaf sa'i kemudian kita bertahalul selesai umrah kita berbeza dengan haji hajinya ada apa ada wukufnya ada mabit di muzdalifah ada mabit di mina ada tahlul awal ada tahlul sani nafar awal nafar sani ha, kalau kita kadang-kadang nak bercerita macam eh sekarang pemimpin pun dah dah tersasul nafar awal nafar sani dan sebagainya. Yang itu saya kata kita perlu ilmu sebenarnya. Sebab contoh kalau saya boleh tambah sikit maksudkan, boleh, maksudkan. sila sila. Berkenaan dengan nak pergi Madinah juga. Kita akan insya-Allah kita akan ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Kita akan dengar ada orang kata kami rindu Nabi, duk dengar lagu-lagu nasyid rindu Nabi. Tapi kita tak dapat feel rindu Nabi macam mana. Jadi sebab apa saya kata mudahnya tak kenal maka tak cinta. Betul. Nak kenal Nabi kena banyak membaca tentang ya. Nabi, tahu siapa Nabi, ya. bila Nabi dilahirkan. Dan contohnya di Bukit Uhud ramai jemaah Pak Su kan. Ya. Bila pergi Uhud kalau Pak Su pernah pergi Uhud, Pak Su ada apa ke Uhud? Cuba cerita sikit. Saya tanya Pak Su pula. Ada Jabar Rumah. Aha. Kemudian adanya masjid tu, Aha. adanya makam para syuhada. Lepas tu lagi Lepas tu, tu ada gua ada, wangi. Lepas tu ada lori aiskrim. Ya. Yang tu je Pak Su. Ya, murah-murah, murah-murah dia ramai jemaah bila sampai Uhud depa tak nak turun maksud so, sebab apa sebab sana panas ya. ada debu dan sebagainya ya. tapi kalau orang yang ada ilmu persiapan ilmu dia tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah salam sebut salam. apa berkenaan Uhud hadzal jabal yuhibbunana wa nahibbu bukit ini yang kami cintai dan uh, kita pun uh, Nabi cinta bukit Uhud dan bukit Uhud pun cinta kita jadi hmm balaslah cinta bukit uhud atau bukan sekadar duduk lembas sebab panas nak turun betul banyak hadis-hadis yang bersangkutan dengan bukit uhud tu begitu juga dengan orang tanya berapa pahala apabila kita mendirikan solat jenazah kan nabi sebut solat jenazah sebesar bukit uhud orang yang pergi ikut ke ke kuburan juga akan dapat pahala sebesar bukit uhud besarnya betul itulah yang diceritakan tentang ustazah tadi tentang ilmu tapi ada tak hati-hati jemaah kita hmm. apabila kita bagi tahu suruh begini, begini, begini. Susah sedangkan kita nak cerita tentang pengampunan ketika haji. Hmm, pengampunan, Pak Sun. Hmm. Kalau cakap tentang pengampunan ni sedikit sebab, Pak Sun. Lah. Ya. Sebab bila kita pergi ni, hmm. macam tajuk kita program adalah Baik Allah. Hmm. Kami datang, wahai Allah. Ya. Kami datang menyahut panggilan-Mu. Kita datang dengan dosa yang bergunung-gunung tinggi. Kita hmm. tak mengharapkan apa pun selain pengampunan Allah separuh setengah, setengah pada kita mungkin kadang-kadang kita pergi ya Allah dosa terlalu banyak hmm. tak mungkin se seumur hidup ni tak pernah solat kita hmm. rasa kita dah berputus asa hmm. ya kerana itu yang saya rasa kita kena mohon ampun ya Allah lindungi kami daripada berputus asa dengan rahmat-Mu sebab dalam hadis Qudsi, Allah sebut apa seandainya hamba-Ku datang dengan dosa setinggi langit kalau tengok bab langit nak cerita bab tinggi langit kita pun tak tahu tinggi langit setakat ya, mana berapa meter so, Berapa meter maksud so, kata anda kata dia kata dia minum arak 70 tong sehari selama 70 tahun pun tak sampai pun setinggi langit tapi Allah sebut apa pak Sunan hadis kursi itu. kalau dia datang pada Allah dia memohon ampun kepada Allah Allah akan ampunkan dosa dia Allah tak kisah pun subhanallah hmm. eh, kalau kita ni nak memaafkan seseorang tu kalau orang tu membawang pada kita pun, susah ni Allah kata Allah akan ampunkan subhanallah itu, ana inda uh, ana inda zani abdi itu hadis kursi aku sebagaimana hamba ku Uh, bayangkan. Kita kita gambarkan Allah macam mana. Hmm. Kita yang kata oh, dosa banyak, Allah tak ampunkan. Tak. Kita gambarkan. Kita pendosa. Kita ada dosa banyak tapi insyaAllah Allah akan ampunkan dosa kita. Kalau kita maksud semua, uh, untuk penyayang uh, untuk semua dan lebih-lebih saya lah kalau sebagai penceramah ni. Kadang-kadang hmm. ya, kita rasa kita hebat. Sebenarnya, kita ni pada mata manusia je kita hebat tapi andai kata Allah buka aib kita haiwan pun jijik pandang kita hmm. sebab rahmat Allah ya rahmat Allah Allah nampak kita nampak gah sebab tu simboliknya melaksanakan ibadah haji itu, kebanyakannya apabila kita dah berniat kita pakai ihram kita tidak boleh berwangi-wangian hmm. dan kemudian apa pun kita pangkat apa pun kita siapa pun kita ketika bertawaf itu tak dipeduli dia orang sebesar mana pangkat kita, sebanyak mana duit kita dan kita adalah hamba Allah. Kita berehat seketika, kita akan terus bersembang lagi dengan Ustazah Ayu Suhana selepas ini. Pastikan anda jangan ke mana-mana terus bersama dengan kami lagi dalam Labaikallah 2025, 2025 menyahut panggilanmu. Assalamualaikum warahmatullah. Uh, sekali lagi kembali dalam lapak Allah hari ini saya bersama dengan Ustaz Dr Muhammad Bakri dari Pintas. Ustaz mungkin boleh kongsikan uh, suasana update ketika ini di Mekah, saya. Uh, terima kasih Sharon. Uh, Alhamdulillah uh, sehari dua yang saya tengok hari ini keadaan. Masjidil Haram dah semakin sesak dengan ramai jemaah ha? daripada pelbagai negara uh, dan Indonesia pun dah ramai okay. sekitar kita hari ini ha? dan suasana pun makin cuaca dan keadaan yang panas 80, 42 sehingga 45 darjah Allah. Jadi apapun kita harapkan para jemaah diharap lebih bersedia sekarang. Betul. Uh, kena buat persiapan dah dari segi mental, dari segi ilmu, dari segi kesihatan, jadi jaga diri baik-baik. Semoga kita semua diberi haji yang mabrur. Insya Allah. Insya Allah. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Semoga doa sahabat kita Al-Fadhil, Tuan Haji Syarul Anwar Hamid yang berada di Tanah Suci Mekah sekarang ini. Allah kabul. Semoga keseluruhan semua Duyuh Rahman yang menerima jemputan sebagai tetamu Allah untuk tahun ini melaksanakan ibadah haji. Dipermudahkan urusan dan juga akan membawa pulang haji yang mabrur. Amin, Ya Rabbal Alamin. Baik, Ustazah. Sedar tak sedar kita dah sampai ke blok yang ketiga, Ustazah. Mm -hmm. uh, ini tentang, tadi Kaabah pula. Okay. Hari, uh, malam yang uh, dia dipangg dipanggil malam seribu bulan. Iaitu mm -hmm. malam Al-Qadar. Mm -hmm. Dan ada siang yang melebihi dia, dia juga daripada malam seribu, bu seribu, seribu bulan itu. Ianya malam, uh, ianya siang iaitu sembilan Zulhijjah. Okey, pengalaman Ustazah ketika menjadi jemaah dan juga sebagai orang uh, kata pe, pembimbing uh -huh. melihat jemaah, apa ni jemaah di sana macam mana. Ah uh, subhanallah pada 9 Zulhijjah iaitu pada hari Arafah ya yeah. subhanallah. Arafah dia satu pada uh, Arafah tu wujud. Hari-hari sebab sekarang Arafah tu ada. Cuma pada 9 Zulhijjah dia mengumpulkan dua kemuliaan, kemuliaan tempat dan kemuliaan masa. Sehingga kan satu hadis Nabi SAW sebut al-Hajju Arafah. Yeah. Haji itu adalah Arafah hmm. dan apa uh, kata, ibadah yang paling besar di Arafah? Ini adalah kemuncak haji. Arafah adalah kemuncak haji. Kita datang 40 hari haji tapi sampai Arafah, hari Arafah itulah kemuncak haji kita. Hmm. Dan ibadah apa nak buat? Selalu perempuan kan, selalu orang perempuan bila sampai di hmm. Arafah kan. Hmm. Daripada datang haid, pakai menangis waktu itu. Yeah. Nah, Suhazah nak buat macam mana ni? Saya kata ibadah, tengok pada ibadah utama di Arafah ialah berdoa. Hadis Nabi juga, khara doa, doa yaumil Arafah. Sebaik-baik doa adalah doa ah hari Arafah. Ya, ya. Jadi, apa orang kata, kena banyak situasi Pak Sultan tengok ada setengah orang yang alhamdulillah ada persiapan dia. Tu persiapan mu tadi dia datang Arafah tu dengan orang kata list doa yang panjang tu. Yeah. So, dia dah ready, dia bersiap, dia dah bersiap, dia dah faham, dia dah tahu dah dalam Arafah tu ada uh, contoh 300 lebih masa Pak Sultan so, tengok sebab hari Arafah dia tengok masuk apa ni? Uh, Zohor tu uh -huh. sampai lah subuh esok tu ada lebih kurang 300 30 minit waktu kemasan untuk berdoa. Jadi siapa yang ada yang faham kelebihan Arafah tu dia dah siap dah doa. Dia siap bukan siap tulis doa tu time dan aku, kita nak kapal 8 panjang tu tak basuh. Dia pada hari ini lagi. Mungkin 40 hari satu hari waktu Arafah tu saja. Ya, siang tu. waktu tu mahal waktu sangat mahal. Dan kalau boleh saya saya tengok macam macam ada setengah orang yang dia bila tak ada bersedia apa basuh dia ikut ustaz. Ustaz baca doa dia pun amin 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 tapi tak ada kosong. Dalam tak dia kosong. Ah. Dan kita mengharapkan haji yang mabrur untuk kita bawa pulang. Tetapi persiapan kita, persiapan kita tak cukup. Tak segah. Begitu ah. juga dengan labai Allah kita pada malam ini. Uh -huh. Setiap malam, kita rasa 30 minit tak cukup untuk kita sama-sama kongsikan. Uh -huh. Tapi dalam masa yang tak cukup, dia zazah. Nak... Satu doa daripada Zazah hmm. Untuk kita sama-sama semua Semoga kita diberkati Semoga jemaah kita yang akan pergi yang uh, Semoga akan dipilih oleh Allah Sebagai tetamu nanti Dipersilahkan InsyaAllah Pak Su uh, Kita 30 saat Cuma saya nak InsyaAllah kita akan baca doa Cuma saya nak ingat Pak Su hmm, hmm. Ada satu tiga doa Yang hmm. Nabi SAW ajar sallallahu. kita Yang pertama Kalau boleh jangan pernah tinggal Doa yang pertama Ya muqallibal qulub Thabit qalbi ala dinik wa ta'atik Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati hmm tetapkan hati kami dalam ketaatan Kepadamu kepada mu. Itu satu doa. Doa yang kedua yang Nabi tak pernah tinggal. Yang doa kita baca antara uh, yang manis hingga hajar aswad itu. Rabbana atina, Rabbana atina fid dunia hasanah oh, wa fil akhirati hasanah wa qina azab an-nar wa adakilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Doa yang ketiga yang Nabi ajar ialah doa kepada anak-anak anak-anak kita. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata'ayun wa ja'alna lil mutaqina imama. MasyaAllah Allah. Hmm. Uh, Tiga doa yang kita kena amalkan dan kita kena bawa balik ataupun bawa pergi ke Tanah Suci nanti. Terima mm. kasih banyak Ustazah mm. di atas perkongsian. Memang 30 minit itu tak cukup mm. untuk kita sama. Anak. Semoga kalau kita dapat bertemu lagi. Salam pada Ustaz Abdul Rahman. InsyaAllah. Insya terima kasih banyak. Kita jumpa lagi minggu hadapan hari Isnin. Jam 9 malam dalam labbaikallah 2025 menyahut panggilanmu. Jumpa lagi, sekian dari kami wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.